Ali tu isteri saya. Bagi duit untuk apa ni? Tak ada apa. Tak ada apa? Tak ada. Tengok. Berapa dia bagi? Tengok. Tunjuk balik berapa cepat. Untuk apa ni? Takkan dia bagi duit saya saja? Tak ada apa, bang. Kau ni siapa? Saya spy, bang. Puan, kita boleh dapat maklumat dan agak mengejutkan juga. Maklumat apa tu? Rosanna, isteri Encik Hatta. Dia pernah menjalani rawatan psikiatri 8 tahun dulu. Rawatan psikiatri? Dia sakit jiwa? Dia, Puan. Dia dikatakan mempunyai kaitan dengan kematian bekas suaminya dulu, Azhar Ali, seorang ahli perniagaan. Tapi dia dibebaskan kerana tak cukup bukti dan juga dianggap tidak siuman. Tahu awak bunuh Suzy, kan? Suzy? Siapa Suzy? Saya tak kenal. Kenapa dengan awak ni? Jangan nak berlakon kat sini. Jangan nak buat tak tahu, jangan nak buat tak faham. Saya tahu semua. Awak upah orang ikut saya sana sini. Lepas tu awak tahu rahsia saya, saya dah ada isteri lain. Awak tahu. Lepas tu awak cemburu, awak bunuh Suzy, awak bunuh Halia. Betul tak? Ya. Sebab saya cemburu kan awak. Milik saya seorang saja. Saya tahu. Awak kahwin dengan saya sebab harta. Sebab saya boleh support perniagaan awak. Tak cukup tu. Awak kahwin dengan Suzy. Sebab apa? Sebab dia cantik. Sebab dia muda. Sebelum saya, awak cuba Alia. Sebab dia pun ada harta, kan? Awak memang dasar lelaki mata duitan, Atta. Jadi betul awak bunuh dia? Awak dah bunuh orang, tahu tak? Ya! Saya bunuh dia! Saya bunuh Alia! Saya salah sebab saya rahsiakan kahwinan saya yang lain. Mungkin saya salah sebab saya gunakan kekayaan awak untuk bisnes saya. Tapi saya sayangkan awak. Sayang? Awak sayangkan saya kenapa kahwin dengan Suzy? Sebab dia cantik dan muda, kan? Sekarang ini, awak dah buat salah. Awak pergi serah diri pada polis. Saya nak telefon polis. Saya nak telefon polis, saya takkan biarkan. Atta! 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 Aku boleh. Hey! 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 Hey!
Sam! Jangan! Sam! Jangan asal tajam! Mengucap! Mengucap! One.